So we open, all. Until behind not open, behind not open, 老闆，我们也是打旁边，但是后面那个打的不一样。OK，他们就在那边。他们就在那边。哦，对，all follow the rope。啊，那你就要，啊，叫他们路。对对对，往哪？啊，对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 ，
Ini komando lalu. Okey, naik. Yang mau kena tembak banyak. Okey, ada satu tembak belakang dalam tu. Eh, sini ada kena auto lah, sini nak. Okey. Ini dalam yang tinggi. Dia mesti baru dia orang tambah suka. Tapi jauh auto tak apa. Ini orang. Dia pun pakai auto. Sorry. Ini komando arah. Bawah tak boleh main kan? Bawah ni tak, dia kata sebelah kanan boleh turun bawah. Oh, boleh turun bawah. Ada tempat jalan sebelah sini yang tak ada. Rasa kanan banyak orang. Macam macam sini ah. Boleh. Kenapa tu? Tengok tu, ambil garis tu. Bawah sia-sia musuh. Ya masuk lagi. Sini kita ini mana? Terus sini. Ke mana? Sini. Sini terus boleh. Boleh ini macam tu. Sampai dalam jual lekat lah. Jangan jaga sekali lagi tau. Ada apa-apa pakai tangan. Jaga pakai tangan. Jabar, kau boleh go tu dekat bunker tak? Yang depan tu. Bunker tu kecil lah, boleh lah? Aku lompat. Bahaya juga. Banyak pokok lah, susah tembak. Jauh. Thank you.
哦,我的跑的哦。啊,哦哦哦。哇,不能的。要啊。哎,不是不是。要不是人。不是人,阿里。 Oh, ini pakai eta, ha? Jelek, jelek. Datang, datang!哎呀，这么容易死吗？你在我这边不是假了？哎呀，知道了啦，哔哔蹦蹦。走走走！ 哼，sikit lagi。 Naik lagi pokok besar tu depan sikit. Boleh. Ha, sana boleh. Nak kat sini ada orang kan? Kanan juga, kanan. Okey, kita pergi sana. Lepas tu masuk pangkal tu. Ha. Eh, you cover. Kanan.
Tahu tu. Jalan. Posel lai. Niu bangga. Hello. Tidak ada hutang, apa yang Hina. Oh. Hayu lang. Lagi ada orang.你多厉害了！那刘总老在那边旁边呢。没有了，我不了，给我了。哎，录他了，战绩没有录。